Allahu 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 Allahu. Tapi Ustaz mohon izin untuk sama-sama kita mempelajari sesuatu yang mungkin agak jarang didedahkan kepada kita, iaitulah kemerdekaan menurut Islam, sempena dengan kita baru sahaja sambut 31 Ogos 2019. Jadi Ustaz akan bahas apa yang dimaksudkan dengan kemerdekaan, peranan para ulama dalam memerdekakan tanah air, dan apakah stand pendirian kita dalam mengisi kemerdekaan. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin, muslimin dan muslimat sekalian, pertama sekali, Al-Mustashriqun, terjemahannya Orientalis Barat, cuba membuat psywar psikologi kepada orang Islam dengan mencipta fitnah, mengatakan bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah seorang penjajah. Kalaulah dalam mindset kita, penjajah itu, maaf cakap, jahat, zalim, merampas tanah tempatan, maka Orientalis Barat pamerkan identiti Nabi juga seorang penjajah. Buktinya, Nabi berasal dari Mekah. Tanah lahir Nabi, Mekah. Surat beranak Nabi, Mekah. Malaikat Nabi, Mekah. Tapi Nabi berpindah ke Madinah, akhirnya menakluk negara Madinah, memerintah Madinah. Maka apa bezanya dengan hal yang berlaku di Malaysia? Malaysia ataupun disebut Tanah Melayu pada masa itu secara rasminya dijajah semenjak tahun 1511 oleh Portugis dan merdeka tahun 1957 baru-baru ini. Lama mana tempoh? 466 tahun. Datang Portugis jajah Malaysia. Datang Inggeris. Datang Belanda jajah Malaysia. Datang Inggeris jajah Malaysia. Datang Komunis jajah Malaysia. Datang Jepun jajah Malaysia. Datang Komunis jajah Malaysia. Mereka bukan anak tempatan, mereka orang luar. Maka sama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kata Mustashriqun juga orang luar. Bukan orang Madinah tapi orang Mekah. Tapi jajah Madinah. Menjadi pemerintah di Madinah. Bahkan lebih jauh daripada itu, menyaksikan hasil daripada perbuatan Nabi ini, dilihat bagaimana Islam yang dikatakan telah berkembang akhirnya di 2/3 dunia. Di sebelah utara negeri-negeri Timur Tengah Arab, di sebelah selatan di Afrika Tengah, di sebelah timur sampai ke Tanah Melayu Malaysia, di sebelah barat sampai ke pantai barat Afrika, Portugal, Spanyol dan sebagainya. Ini semua dilabelkan sebagai penjajah. Jadi, kalaulah ada orang bercakap begitu, maka macam mana kita nak jawab? Nah, situ dulu. Hadirin sekalian, jawapannya ada dalam Al-Quran Surah Al-Anbiya ayat 105. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di dhikri
annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Sadaqallahul azim, bermaksud sesungguhnya kami telah tetapkan di dalam kitab Zabur yang diturunkan kepada Nabi Daud alaihi salam selepas daripada peringatan ini, sesungguhnya muka bumi Allah ini hanya layak ditadbir, diperintah oleh hamba-hambaku yang saleh. Seluruh muka bumi ini setiap perinci bukannya FOC, free of charge. Owner yang sesebenarnya ialah Allah Azza wa Jalla. Dan Allah memberitahu bumi aku ini hanya layak diperintah oleh orang-orang yang soleh, yang melaksanakan hukum dan syariat Allah Azza wa Jalla dalam sistem pemerintahannya. Maka ayat Quran ini, surah Al-Anbiya ayat 105, disambut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi berjuang untuk membebaskan Mekah daripada berhala, daripada penghambaan, namun gagal. Reka ceritanya, Nabi berhijrah ke Taif untuk membebaskan bumi Taif daripada menyembah berhala, melaksanakan hukum dan syariat Allah, pun gagal. Akhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah, dan di situ masyarakat Aus Khazraj memberi peluang kepada Nabi untuk memerintah, mentadbir muka bumi Madinah dengan cara Islam. Jauh sekali daripada mentadbir ikut selera Nabi, tetapi Nabi menterjemahkan apa yang disebut oleh Allah, annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Sesungguhnya muka bumi Allah ini hanya layak ditadbir oleh orang saleh, tanpa mengira wa imam mereka anak tempatan ataupun orang luar. Adapun barat yang datang ke negara kita, wa imam Portugis, Belanda, Inggeris, Jepun, mereka datang bukan untuk melaksanakan Islam di Malaysia, bukan untuk memerintah muka bumi Malaysia dengan pemerintahan Islam, tetapi mereka datang dengan satu misi, merujuk kepada apa yang disebut oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim, surah An-Naml ayat 34. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة. Yang bermaksud, sesungguhnya raja-raja, pemerintah-pemerintah yang zalim, apabila mereka melanggar satu negara, masuk dalam satu negara itu, afsaduha, mereka melakukan kerosakan, dan mereka menjadikan rakyat, penduduk pribumi itu yang mulia, menjadi hina. Ini yang berlaku pada penjajah yang disebut tadi. Mereka datang ke negara kita dengan tiga misi yang utama, yang disebut 3G. Ini tidak ada kaitan dengan handphone. G yang pertama ialah God. G yang kedua ialah gold. G yang ketiga ialah glory. G pertama ialah God, Tuhan. Mereka datang ke tanah Melayu atas nawa itu untuk menyebarkan agama Kristian, mengkristiankan rakyat tempatan yang ada di negara yang mereka jajah. God merujuk kepada Tuhan Yesus, agama Kristian. Kedua, gold, emas. Ia simbolik mereka jajah atas nawa itu untuk mengauk kekayaan khazanah hasil bumi di negara tempat mereka jajah, dan meninggalkan asal kosong begitu sahaja di negara yang dijajah.
dalam konteks negara kita, adanya getah, adanya biji timah, mereka kau bawa balik ke negara mereka. Bahkan mereka yang menentukan harga berapa yang patut dijual sesama kita. Dan yang ketiga ialah glory. Glory bermaksud kegemilangan. Dasar imperialism, penjajahan. Mereka nak compete sesama mereka. Itali, Perancis, Belanda, masing-masing dengan semangat menjajah negara-negara umat Islam, dan mereka bangga. Termasuklah Inggeris berjaya memerintah tanah Melayu. Perancis, Itali berjaya memerintah di Timur Tengah. Jadi mereka datang bukan nak bawa Islam pun kepada kita. Dengan arti kata lain, tuan-puan, kalaulah Portugis datang ke tanah Melayu, Belanda datang, Inggeris datang, bahkan Jepun datang, tiba-tiba mereka mengislamkan rakyat di tanah Melayu, mereka bawa Islam kepada kita, mereka melaksanakan hukum dan syariah Allah di negara kita, mereka memerintah mengikut syariah compliant di negara kita, pada masa itu penjajah ke namanya, itu bukan penjajah tu. Bukan wajib kita hormat mereka, bukan wajib kita akur dan taat kepada mereka. Itu bukan penjajahan, itu namanya al-futuhat al-islamiyah, pembukaan negara itu kepada Islam. Dalil Allah Subhanahu wa taala berfirman, bismillahirrahmanirrahim, idza jaa nasrullahi wal fatah al-futuhat. Ayat ini diturunkan ketika Nabi berjaya menakluk Mekah selepas Madinah. Apabila datangnya pertolongan Allah, apabila jaa nasrullah wal fatah, maka berlakulah al-futuhat, pembukaan kota Mekah. Jadi tuan-puan, kita menghalau Inggeris daripada muka bumi Malaysia bukan kerana namanya Inggeris, tetapi kerana dia membawa agenda kristianisasi. Kerana mereka cuba manipulate hasil negara kita untuk kepentingan mereka, dan mereka cuba menzalimi rakyat tempatan. Ini yang kita kena jelas dalam fikiran kita. Allahu Allah.